You dah malukan I, satu Malaysia dah tengok video tu. Ha? And then, mana I nak letak muka I ni? Sampai orang cakap I tak pandai jaga isteri. You sepatutnya salahkan orang yang rakam video tu, bukan I. It's an invasion of privacy. Dalina, sekarang ni you dah jadi isteri I. Mana you pergi, apa you buat, orang akan perhatikan you. Mulai hari ni, mana-mana you nak pergi, hakim kena ikut you. Hakim akan pastikan you tak buat hal lagi. Maksudnya, you nak kongkong I lah. I bukan nak kongkong you, tapi I nak ajar you jadi seorang isteri. Especially, isteri Datuk Marzuki.